Pembentangan 2, kumpulan kami memilih agama Buddha. Sejarah agama Buddha sebuah agama yang diasaskan oleh manusia yang tiada namanya, mulai dari abad ke-6 Masihi, dan oleh itu adalah salah satu agama tertua yang masih dianut di dunia ini. Sepanjang masa ini, unsur kebudayaan India ditambah dengan unsur-unsur kebudayaan Yunani, Asia Tengah, Asia Selatan dan Asia Utara. Dalam proses perkembangannya ini, agama ini praktis telah menyentuh hampir seluruh benua Asia. Sejarah agama Buddha juga ditandai dengan perkembangan banyak aliran dan mazhab serta perpecahan-perpecahan yang utama di antaranya adalah aliran tradisional Theravada, Mahayana dan Vajrayana, yang sejarahnya ditandai dengan masa pasang dan surut. Menurut tradisi Buddha, tokoh histori Buddha Siddhartha Gautama dilahirkan dari suku Sakya pada awal masa Magadha di sebuah kota selatan pergunungan Himalaya yang bernama Lumbini. Sekarang kota ini terletak di Nepal sebelah selatan. Ia juga dikenali dengan nama Sakyamuni. Okey, seterusnya saya telah mengambil tentang Tuhan agama Buddha. Tuhan difahami sebagai roh maha kuasa dari satu kepercayaan yang berhak dalam melakukan segala sesuatu. Tidak ada kesepakatan secara rasmi mengenai konsep ketuhanan, sehingga ada berbagai konsep ketuhanan meliputi teisme, deisme, panteisme dan lain-lain. Satu hal yang sedikit unik dari ketiga-tiga agama ini adalah mereka tidak menyembah Tuhan yang spesifik, namun mereka mempercayai adanya kehidupan akhirat dan kehidupan dunia ini seperti lingkaran, tidak memiliki awal dan akhir. Semua yang dialami di kehidupan akhirat adalah karma dari kehidupan mereka di dunia. Agama Buddha sangat menekankan ajaran Siddhartha Gautama. Sebenarnya Siddhartha Gautama bukanlah seorang Tuhan yang disembah. Ia adalah hanya seorang pemimpin ajaran agama Buddha yang membawa pengikutnya mencari kebebasan dan kehidupan hidup yang lebih baik. Agama Buddha, Jainisme dan Taoisme memiliki konsep Tuhan yang berbeza dengan agama lainnya. Mereka percaya adanya Tuhan, tetapi Tuhan dalam pengertian mereka sedikit berbeza dengan kepercayaan Tuhan agama lain. Kitab suci agama Buddha adalah yang paling tua yang pernah diketahui sehingga sekarang. Kitab suci Buddha yang dipergunakan dalam agama Buddha Theravada adalah kitab Trivitaka, kerana ia terdiri daripada 3 kelompok. Yang pertama, Sutta Pitaka, yang terdiri dari Nikaya. Yang kedua, Vinaya Pitaka, ianya terdiri daripada Vibhaya dan Khandaka. Ketiga, Abhidhamma Pitaka, ianya terdiri daripada Dhamma Sanggani, Vibhanga dan banyak lagi. Hari bagi agama Buddha beribadah ialah pada hari Wesak. Hari Wesak di mana memperingati bagi penganut Buddha untuk 3 hal utama. Yang pertama, kelahiran Sang Buddha. Kedua, memperingati Sang Buddha untuk mencapai penerangan yang sempurna. Yang ketiga, untuk memperingati hari Parinibbana. Seperti yang kita tahu, agama Buddha juga mempunyai kepercayaan mereka tersendiri. Okey, dan agama Buddha juga ia dilahirkan di negara India dan lebih tepatnya ialah di wilayah Nepal. Dan ia juga dikenali sebagai agama Brahmanism.
Manakala agama Buddha ini adalah salah satu agama yang tertua yang masih dianuti di dunia sehingga sekarang. Dan ia telah menjadi salah satu agama yang utama di setengah negara seperti Singapura, Myanmar, Taiwan dan sebagainya. Setiap aliran Buddha ia berpegang kepada Tripitaka. Kemudian pengikut-pengikutnya telah mencatat ajarannya di dalam 3 buku, iaitu yang pertama ialah Sutta Pitaka, iaitu khotbah-khotbah Sang Buddha. Yang kedua ialah Vinaya Pitaka yang bermaksud peraturan atau tata tertib, dan yang ketiga ialah Abhidhamma Pitaka yang bermaksud ajaran hukum metafisika dan psikologi. Seperti yang kamu semua perlu tahu, Buddha ini ialah bukan Tuhan. Okey, dalam agama Buddha, tujuan akhir hidup manusia adalah mencapai kebudaan, iaitu Anuttara Samyak Sambodhi atau pencerahan sejati di mana roh manusia tidak perlu lagi mengalami proses tumimbal lahir. Okey, untuk mencapai pertolongan itu dan bantuan pihak lain tidak ada pengaruhnya. Buddha juga merupakan contoh juru pandu dan guru bagi makhluk yang perlu melalui jalan mereka sendiri mencapai pencerahan rohani dan melihat kebenaran dan realitas sebenar-benarnya.